Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang paling hangat malam ini ialah pertanyaan adakah Ismail Sabri Yaakob akan dipecat daripada AMNU gara-gara daripada apa yang akan saya sampaikan sebentar lagi ini. Saudara-saudara sekalian, anda pasti tahu bahawa Ismail Sabri Yaakob sejak daripada pembentukan kerajaan perpaduan ini sudah mula tidak berapa sebulu dengan Zahid Hamidi. Namun yang lebih menghairankan ialah keberanian Ismail Sabri Yaakob menunjukkan dan mahu mengkritik kerajaan ini walhal pemimpin utama AMNO iaitu Zahid Hamidi yang juga presiden AMNO berada di dalam kepimpinan kerajaan perpaduan tersebut yang mana ianya menjadi timbalan perdana menteri. Saudara-saudara sekalian, apa yang mengejutkan kita ialah Ismail Sabri Yaakob seharusnya jadi tali penghubung, bukan juru cakap jadi juru cakap tak bertauliah. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob seharusnya menjadi tali penghubung kepada parti dalam kerajaan bagi mencetuskan usaha sama yang boleh membawa erti kepada kemajuan negara. Itu kata-kata seorang ahli Parlimen, yaitu daripada Segamat Ar Yunesegaran. Beliau berkata, Ismail Sabri Yaakob tidak sepatutnya menjadi jurucakap politik yang tidak bertauliah bagi pihak tertentu yang tidak senang melihat era Malaysia Madani yang hari ini ditakbir dengan lancar menerusi kerjasama semua parti politik yang membentuk kerajaan. Saya merujuk kepada kenyataan Ismail Sabri Yaakob yang juga ahli parlimen berah baru-baru ini yang mengatakan bahawa pakatan harapan PH dan Barisan Nasional BN sedang mengalami keretakan. Inilah yang saya maksudkan sebentar tadi. Adakah dengan kenyataan atau komen daripada Ismail Sabri Yaakob yang menyatakan bahawa kerajaan perpaduan yang di ketuai oleh Pakatan Harapan dan Barisan Nasional serta GRS dan GPS sedang mengalami keretakan. Mengapa Ismail Sabri Yaakob berani menyatakan memberikan kenyataan sedemikian rupa sedangkan presidennya ialah timbalan presiden pada waktu ini? Adakah dengan kata lain ianya juga mahu mengatakan bahawa Zahid Hamidi adalah pemimpin yang gagal dalam kerajaan perpaduan ini? Dan itu sebabnya saya kata tadi Adakah UMNO akan mengambil tindakan memecat Zah uh, Ismail Sabri aku kerana kenyataan ini Saya ingin menegaskan bahawa kenyataan beliau tidak benar Dan merupakan andaian tidak berasas yang dibuat tanpa sandaran realiti Kata ahli parlimen segamat ini Media sebelum ini melaporkan Ismail Sabri aku mendakwa Kawin paksa antara AMNO dan DAP tidak akan berjaya sama ada di peringkat kepimpinan tertinggi atau akar umbi. Bekas naib presiden AMNO itu berkata, beliau sudah mula melihat keretakan kerjasama itu selepas sujud serangan secara terbuka antara pemimpin-pemimpin parti kerajaan ketika ini. Beliau mendakwa Kerjasama antara bekas parti politik yang bertelagah tidak akan kekal lama dan akhirnya pasti ada keretakan dan akan berlaku perpecahan. Yunis Wegeran berkata, sebagai bekas Perdana Menteri, Ismail Sabriku tidak seharusnya mengeluarkan apa-apa kenyataan yang boleh mengundang pelbagai spekulasi tidak baik terhadap kepimpinan atau Pimpinan kerajaan yang dibina atas prinsip kebersamaan dan perpaduan nasional. Katanya, sebagai seorang ahli Dewan Rakyat yang turut berada dalam blok kerajaan, Ismail Sabri tidak sepatutnya cenderung untuk menyatakan perkara remeh secara terbuka yang boleh mencetuskan sakwa sangka umum terhadap kredibiliti kerajaan pimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim. Sebagai seorang Ahli Parlimen Pakatan Harapan, saya secara peribadi ingin mengesahkan bahawa hubungan antara Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak GPS serta parti-parti kerajaan yang lain semakin baik dan utuh. Kami boleh bertukar pandangan serta meraihkan pelbagai bentuk kerjasama fizikal yang boleh tanpa sempadan. Hubungan erat antara Pakatan Harapan PH sesama parti-parti lain khususnya barisan nasional bukanlah hanya dibina atas dasar politik semata-mata. Persefahaman kami dibina atas dorongan bersama untuk melihat negara yang kami sedang bangunkan ini mampu melaksanakan segala agenda reformasi yang boleh memberi keuntungan kepada ekonomi rakyat kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, apakah anda juga berpendapat seperti saya? yaitu bertanya adakah dengan ini Ismail Sabri akan dipecat oleh AMNO Saudara-saudara sekalian apabila Ismail Sabri bercakap tentang kawin paksa sebenarnya banyak juga yang kawin paksa tetapi mampu bertahan lama dan ada juga yang kawin suka sama suka lebih cepat bercerai berbanding kawan-kawin paksa apakah anda juga setuju? Kadang-kadang kawin -kadang, paksa lebih bertahan lama daripada yang berkawin kononnya cinta sama cinta tetapi rupa-rupanya ada yang tersembunyi lebih dalam lagi. Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob mengumpamakan hubungan AMNO dengan DAP dalam kerajaan sekarang seperti kawin paksa. Katanya perkawinan secara paksa itu sukar untuk bertahan lama. Menurut beliau, keretakan dalam gabungan itu sudah boleh dilihat apabila sekurang-kurangnya dua pemimpin kanan UMNO Johor menegur beberapa pemimpin DAP dan PKR kena melontarkan komen yang disifatkan sebagai menghina parti Melayu itu. Setakat ini, itu baru permulaan. Kita tengoklah. Saya tak mahu komen lebih. Tapi dah ada dah. DAP komen tentang UMNO dan UMNO komen tentang DAP kata. Uh, uh, Ismail Sabriakum, itulah saya kata kawin paksa tak boleh, kawin mesti suka sama suka kata beliau. Namun untuk makluman anda semua, ada orang yang dikawin paksa tetapi lebih baik berbanding suka sama suka. Ada juga yang kelihatan suka sama suka, tapi rupa-rupanya hanya nak mendapatkan kepentingan laba tertentu daripada orang-orang tertentu. Jadi, kalau bercakap tentang partai politik, mungkin yang dipaksa itu lebih baik karena ianya ada MOU dan ada pegangan yang lebih jelas. Namun, apabila yang suka sama suka, parti suka sama suka, besar kemungkinan ada yang hanya mau mengambil kesempatan terhadap orang yang lain, menunggang parti yang lain, gabungan yang lain, semata-mata untuk mendapatkan. kelebihan laba kepada mereka. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.